quá ghê mọi người nè. Đây mới là chỗ mình nè, mới là chỗ người ta quậy dư mình nào vừa ra lên mình nào. Nó Kleh Lwi Tuh Junior College nha tra. Vale. Vừa lại đi Bu Noh và lại Kleh Lwi Tuh. Po. Bỏ lỡ chơi. Ông ơi. Thế ba. Ông lỡ chơi đó khui lại là kìa. Thôi đi Bu Noh này. Mà mà. Bỏ lỡ cơ hội này. Nên nó cho vô cơ hội này. Bak bak, lepas tu je. Tapi apa plan dia ni ya? Ni ni pergi lele, pergi ya, pergi lele di bumi. Kau pergi pergi tu, pergi le pergi lekor ada, ke patah na? Ke patah awal ni pergi lekor itu awal ni terblip le. Baru ni pergi le kita, pergi le apa awal ni? Oh, pergi le apa? Apa awal ni? Rice stone mah, apa awal ni? Tahu, tahu. ก็เลยมีคอไปตัววัดเบอร์ตัวเด็กตัวเด็กพอคอดูลูกลูกอันนี้ตัววัยรุ่นวัยรุ่นตัวกระโดดกระโดดกระโดดบุรุษโลกเอกกี่กลัวอะไรแบบนี้กลัวอ่ะเอาไว้มาเล็กคอแค่ไปทำตัวแล้วแหละมันยังเอาตัวกระโดดกระโดดมาไอ้กี่อะไรที่สัญญาว่ะเล่นเล่นยังเล็กคอมะแค่บอกว่าเล่นอะไรเล่นบุญเนี่ยเล่นบุญอะไรเล็กคออีเลียเล่นบุญอะไรเล็กคออีเลียที่สัญญาว่ะมาเด็กคุยทักคุยอะไรเลยสัญญาละเอาวันนี้นะมีอะไรแปลได้มีไงล่ะโอเคLittle Junior College. What a food roller. King to the silly. Pair? King to the silly. Care bugger. Let orama. Let on me. Low a joke over tonneau. But higher ladder, my siblings support over there. Pod order. And my hill play player, Pele had it. My daughter, I get a tonneau. Out of Mutu ha. Pabu. Bagaimana poh hospitality di titi ni lah, terus dia remind tu. Kalau ni, thon ni tu ni kalau tak ada tak ada orang ni kalau lah, wih mah. Lama ni lah. Lali. Masih satu pelan lah. Kalau kecakap pelan tu so je mana. Sebel level ni mau. Bagi saya minta apa sebel level ni. Nyorku. Berai. Kekor. Oh deh, kasih dok. Nyam ni jalan. Nyam leh cikla sen lah. Main drama kan, mereka orang ni, wah lu kudet kali mana. Nyam ni lah, pokoknya. Nyam lah. Oh, nyam lah. Dan buat abu duran. Si arra na. Nyam lah. Janna. Om ya. Om ini nyalek cekla na. Demi lele nyalek bila lah. Nyaga ini pokoknya nyap lah. Titi gua. Nyap lah. Mesin. Okey, balik. Om jangan mohon. Aku iu ada ni apa? Aku iu. Ha, iu ori, batia. Iu je je.
Beautiful.
swam ya? Let's go.
kebabu mo. Das Ziva. Yeah. Kibo, that boy. What is it? What is it? What is it? Nila. Yeah. Yeah. Thank you. Dila, dila. Hey, have you had a meal? No, well, no. Yeah. Oh, my leg. Okay, Baba, we know who need to move our deal. Oh, well. If you are, you're getting that. Shima. Hey. Chicken. Mama, Mama,
Thank you. Yeah. Kau apa lagi? Berharap ke dok? Berharap ke dok? Lepas ni tapak lor lor lor. Lor tenar iblis lah lor de. Tu? Dia bunuh. Bapa tenar i. Kalau kau yang mana lah? Nih, dia tepuk lah. Dia ti. Balor lah. Pulak talor. Kepulak. Lelai. Kalau jodoh pun tak ada. Aku pun tua. Jadi lelak je lelai. Tunggu lah. Ini dia pun. Kinari, meja dia batal ni nari. Lepas bawa bawa balu ni ni, lele sedar deh pak. Lele tahu ni pada lele mentah, lele mentah bu kita sedar deh bu. Lele punya jo, lele punya jo. Lele ada pun luklu, siklu pun aku ada. Lele aje si jo. Tulah lepas pulak keluar ni, awak dah pulak pergi ya? Ada pulak lepas awak. Segar keluar ni kemana? Lagi lah. Haha. Hei, lepas awak ni. Hei, lepas ni. เจ็บไหมฮะไม่ก็เลยไปเจอไอ้เจ้าพี่ว่าน่าเจ๋อหัวนะไม่กินเล่นนอเวลด้วยไงบูดานนอสกัดจันนะบูยาเดาเฉลิมเลยพลาดดุเลยมันโดนเล็กส์โดนเล็กเซกลามอ่ะเอาไว้บูยาเดอสแตนชิ่นคอร์ดบูมอ่ะนี่ก็เล่าดุเลยวะ แบบอุ้งเข่าหรือเปล่าเนี่ยแบบอุ้งเข่าเลยอุ้งเข่าคลีนอ่ะเลยกี่อันนี้เอาไว้เด็กแล้วไม่ต้องเดินถึงมอเตอร์นะพี่ไม่ได้เนี่ยนี่อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดินออกรถกระโดดบ่เดี๋ยวเราออกรถกระโดดเนี่ยแบบนี้มาดูพี่อ่ะดิ้นรอรอรอรอคอมยานี่มีกระโดดว่าเดี๋ยวสเตชันคอร์ดบุนี่รอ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 
Let's go.
Let me buy that. So, hold up.